UKM turut mengesahkan tiga lagi kes difteria di Johor setakat semalam. Ya, dalam kenyataannya hari ini, Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, kes masing-masing melibatkan seorang kanak-kanak lelaki dan perempuan berusia 4 tahun serta seorang remaja perempuan berusia 15 tahun. Katanya kanak-kanak perempuan itu merupakan kakak kepada kanak-kanak lelaki yang meninggal dunia akibat difteria pada 23 Februari lepas dan kesemua mereka yang dijangkiti tinggal di rumah yang sama. Kesemua kes itu katanya telah menerima rawatan di hospital dan dalam keadaan stabil. Seorang daripada pesakit telah dibenarkan pulang ke rumah, manakala dua lagi kes masih dirawat di hospital. Sebelum seorang kanak-kanak lelaki berusia 2 tahun sebulan meninggal dunia akibat komplikasi jangkitan difteria. Dato' Dr. Nur Hisham berkata, 8 orang lagi yang tinggal serumah dengan kanak-kanak yang meninggal dunia itu tetapi tidak bergejala juga diberi rawatan antibiotik sebagai langkah pencegahan. Keadaan kesihatan mereka dipantau secara harian oleh Pejabat Kesihatan Daerah Johor Bahru selama 14 hari. Tiada kes baru dilaporkan dan kejadian adalah terkawal. Susulan kejadian wabak difteria di Johor itu, kata beliau, adalah penting pemberian imunisasi bagi mengelak penyakit berjangkit yang boleh dicegah oleh vaksin seperti difteria, demam campak, batuk kokol dan lain-lain.